kusampaikan kepada kamu, yang bukan ahli, yang bukan keluarga besar, nur mutiara ma'rifatullah, risalah ilmu kesucian, jangan kau saksikan, jangan kau lihat, jangan kau tonton, jangan kau ikuti. Pengajian bab kesucian ini hanya untuk yang sebenar-benar manusia. Kalau kau belum menjadi manusia sebenar-benar manusia, kau tidak boleh menyaksikan, menonton, mengikuti pengajian ilmu risalah bab kesucian ini. Kenapa aku larang? Kenapa tidak boleh? Nanti kau salah paham. Nanti kau komen yang tidak baik. Kan jadi gaduh. Kan lebih bagus kau tidak melihat, tidak menonton. Internet kau tidak habis, tidak kecoh, tidak gaduh. Kan lebih baik kan? Sudah dilarang kan? Jadi kalau kau lihat juga, itu kau bukan manusia, karena kau tidak mengerti bahasa manusia. Jadi sesiapa yang masih melihat, menonton, menyaksikan, mengikuti pelajaran ilmu bab kesucian, sudah dilarang, masih juga dilihat, masih juga diikuti, bermakna bukan manusia. Paham kau ini? Ya Sayyidi ya Rasulullah. Kalau puasa dalam syariat dimulai dari makan, ya, dimulai dari makan, di akhir dengan makan. Adapun di dalam pengetahuan, di dalam pandangan ma'rifat, puasa itu tidak lagi berhawa nafsu, tidak ada nafsu, tidak ada keinginan, tidak ada pemandangan, tidak ada pendengaran, tidak ada ucapan, tidak ada gerakan. Hati tidak melayang, pikiran tidak melayang kemana-mana dalam segi ma'rifat. Dalam tasawufnya, la asma, la af'al, la sifat, la zat bihaqi ilallah, la hayyun, la bashirun, la sami'un, la mutaqallimun bihaqi ilallah. Itu puasa, ya, dari pandangan ma'rifat. Jadi Melayunya tidak makan, tidak minum, tidak mendengar, tidak melihat, tidak berkata-kata, tidak bergerak, tidak bernafas, tidak berpikir, tidak berhayal, off, puasa dalam pandangan ma'rifat. Lalu bagaimana Bang Ali? Mutu qabla anta mutu. Itu kalau puasa dalam pandangan ma'rifat. Off, ya. Dari mulai imsak, ya, dari mulai sebelum masuknya waktu imsak sampai masuknya waktu maghrib menurut masa waktu wilayah masing-masing. Adapun 12 bulan setahun, ya. Adapun 12 bulan dalam setahun, yang 11 bulan itu jahil, ya. Dalam pandangan ya, dalam pandangan ma'rifat, puasa itu, ya,
la hayyun, la mutakallimun, la alimun, la sami'un, la basirun bihaqqi ilallah. Masuknya awal puasa itu dua per 3 malam sampai awal maghrib, ya, yang sudah ditentukan, yang sudah dihitung menurut wilayah tempat kita berada. Itu puasa dalam pandangan ma'rifat. Adapun dalam pandangan hakikat, tidak lagi memasukkan ke tubuh zahir kita ini makanan-makanan yang najis, ya. Makanan-makanan yang subhat tadi Bang Hadi sudah sampaikan. Adapun dalam pandangan syariat, ini yang kebanyakan orang awam buat, ya. Dia hanya menahan haus dan dahaga saja, lapar dan dahaga. Tapi di sebalik itu maksiat masih jalan, ya. Bukan mengkeji ilmu pengetahuan syariat, bukan, tapi kebanyakan, ya, awam jahil nih, ya, mengatakan puasa itu di awal dengan makan, di akhir dengan makan. Baru pukul 5, pukul 6 saja, bahkan ada yang pukul 3, pukul 4 petang dah mengisi pikiran kita dengan makanan. Sudah membuka hayalan kita, keinginan kita, nafsu kita. Jadi membatalkan puasa. Dari pandangan syariat aja, pukul 3, pukul 4 kita dah cari makanan, dah menyiapkan makanan. Hayalan kita, pikiran kita dah kita isi. Ini kalau dari segi hukum puasa sudah membatalkan puasa. Ini puasa awam namanya, ya. Bolehkah? Ya, menurut macam mana? Menurut akal macam mana itu? Kira-kira betul kata betul, berpulang, ya. Nanti berhadapan langsung kepada Allah. Habis umur selesai, nanti baru tahu, ya. Dalam kubur nanti baru tahu mana salah, mana betul. Tapi kita ini ada akal, boleh tapis, ya, boleh mengingati mana yang betul, mana yang tidak. Tak payah cari guru, tak payah cari ulama, tak payah cari ustadz, boleh pikir sendiri, ya. Waktu masa berbuka puasa itu pukul berapa? Ada time. Kenapa pukul 5, pukul 4 kita dah isi nafsu kita? Kita dah masukkan semua jenis makanan ke pikiran kita, ke khayalan kita, keinginan kita. Nah, adapun puasa itu sama halnya dengan sembahyang. Wajib bagi kita umat Islam, begitu juga puasa. Kalau dari segi syariat, puasa itu hanya di bulan Ramadan saja. Puasa wajib itu hanya di bulan Ramadan saja. Ini kebanyakan orang awam. Kalau di pandangan orang hawas ataupun hawasul hawas, puasa wajib itu tidak boleh ditinggalkan. Makna wajib itu tidak boleh ditinggalkan. Sama dengan sholat sembahyang. Makna wajib itu tidak boleh ditinggalkan walau sesaat, ya. Walau sesaat pun sholat itu tidak boleh ditinggalkan. Kata wajib nih, ya. Bagaimana untuk mendapatkan sholat wajib yang sempurna wajib itu? Sholat yang sempurna, yang sebenar-benar sholat, ya. Bukan mengerjakan gerakan sholat, bukan mengerjakan membuat rukun sholat. Itu af'al sholat. Yang kita kerjakan ini asma sholat, af'al sholat, sifat sholat.
hukum sholat, bacaan sholat. Banyak orang melakukan sholat itu hanya sebatas sifat sholat saja, belum zat, semata-mata zat yang sholat. Sementara Allah itu, Tuhan itu minta kita ini sholat sebenar-benar sholat, semurni-murninya sholat, tidak ada kesyirikan. Begitu juga puasa, yang sebenar-benar puasa, semurni-murninya puasa. Semuanya haram, yang halal menjadi haram semua. Begitu juga sholat. Ketika kita berdiri tegak sembahyang, sholat, maka yang halal menjadi haram semua. La alimun, la mutakalimun, la basyirun, la sami'un, la hayyun bihaqqi ilallah. Begitu juga salat, begitu juga puasa. Apabila dihaluskan lagi di dalam ilmu musyahadah, puasa itu berkekalan Allah. Sebagaimana sembahyang, sebagaimana sholat, berkekalan pada Allah yang tidak pernah berpisah, esa kepada Allah. Itulah sebenar-benar sholat, itulah sebenar-benar puasa. Itulah jalan kematian, bukan menyatukan diri dengan Tuhan. Banyak sekarang ini kajian-kajian nak menyatu dengan Tuhan, nak bersama-sama Tuhan, nak mencintai Tuhan, nak bercakap-cakap dengan Tuhan. Bagaimana nak bercakap-cakap Tuhan? Macam mana kita ni nak berkata-kata dengan Tuhan? Tuhan bukan manusia, Tuhan bukan sesuatu. Yang boleh mendengar suara, yang boleh mendengar suara makhluk, makhluk jugalah. Makhluk ni Tuhannya makhluk juga. Tuhan itu Tuhannya ya Tuhan juga. Nah, itu makanya ada kajian gaib. Tuhan itu sifatnya kadim, zatnya kadim, asma'nya kadim, afalnya kadim, ya. Tuhan tak ada mata, tapi maha melihat. Tuhan tak ada telinga, tapi maha mendengar. Yang punya mata tu, mata, bahasa mata tu, sebutan mata tu, panggilan mata tu untuk makhluk. Ingat nih, jangan salah paham pula. Bang Hadi cakap Tuhan tu tak ada mata. Bunyi mata tu, sebutan mata tu hanya bagi makhluk. Jadi ada bahasa-bahasa, ucapan-ucapan, bunyi-bunyian makhluk ni yang tak layak kita kemukakan kepada Tuhan, kepada Rabb. Terlebih-lebih Rabbul Izzati yang sifatnya terlebih, laisa kamitslihi syai'un. Rabbul Izzati, Tuhan sekalian zat, zat sebenar-benar zat, Tuhannya zat. Jadi ada Tuhannya asma, ada Tuhannya af'al, ada Tuhannya sifat, ada Tuhannya zat. Banyakkah Tuhan? Banyakkah Tuhan?
Di pelajaran tauhid saja, sudah mengatakan bahwasanya Tuhan itu satu. Di pelajaran ma'rifat saja, di ilmu tauhid sudah menyatakan Tuhan itu satu. Qul huwallahu ahad, ahad. Ya. Tak pernah dua. Kenapa boleh tadi Bang Hadi katakan asma'ullah, af'alullah, sifatullah, zatullah? Itulah penjabarannya. Itulah bagaimana kita mengenal Tuhan, mengenali Rabb. Mengenali Rabbul Izzati, jalannya mengenali Rabbul Alamin. Mengenali Rabbul Alamin, jalannya mengenali Rabb Rahmatan lil Alamin. Mengenali Rahmatan lil Alamin ini terbukanya rahasia Adam. Bila sampai terbukanya rahasia Adam, maka kenallah Rahmatan lil Alamin. Satu dengan Rabbul Alamin, satu dengan Rabbul Izzati. Tak pernah mengenal dua. Jadi sembahyang nih, sholat nih, satu dengan puasa, satu dengan zakat, satu dengan infak, satu dengan sedekah, satu dengan haji. Ini semua bersangkut paut semua. Ya? Itulah gunanya mempelajari ilmu ma'rifat ini. Adapun ilmu ma'rifat ini, dalam ilmu ma'rifat tergabung dengan ilmu syariat, tergabung dalam ilmu hakikat dan tarekat. Adapun ilmu syariat terkandung ilmu tarekat, syariat hakikat, syariat ma'rifat. Jadi dua jalan ilmu ini masing-masing mengandungi keempat ilmu ini tadi. Jadi syariat itu ada juga ma'rifatnya. Ma'rifat itu ada ma'rifatnya juga. Ada syariat ma'rifat. Itu makanya jangan sembarang belajar ma'rifat saja. Kalau belum paham jadi guru, tak usah jadi guru. Nanti ke guru. Bukan tak banyak. Di mana sampainya guru? Boleh menjadi guru ni sampai di mana? Boleh mengaku guru ni macam mana? Pernah Nabi mengaku guru kan? Begitulah tawaduknya, begitulah rendah hatinya seorang Nabi ini. Ya. Sampai habis usia, sampai habis umur. Terbit matahari mulai puasa itu bagaimana dari segi ma'rifat. Ini pertanyaannya nih, kamu ini sudah pernah dengar nih, cuma engkau tak dapat lagi. Kenapa Bang Hadi cakap engkau pernah dapat nih? Engkau nak mencocokkan apa yang kau dapat tu dengan yang Bang Hadi bagi tahu ni kan? Terbit matahari mulai puasa dalam segi ma'rifat. Ini kan banyak sudah dibuka guru-guru. Ada yang cakap dari hati, ada dari nurani, ada dari rasa. Kalau kita cakap dari tengok dari matahari, kalau orang buta macam mana nak tengok? Begitu kan? Engkau nak cakap begitu kan? Kalau tengok dari jam, kalau orang buta macam mana nak tengok jam? Jadi orang buta tak puasa ke? Orang buta tak boleh mengenali Allah ke? Sama di hadapan Allah, ya? Punya cara masing-masing.
Bolehkah seorang guru makrifat mencaci maki mengkeji guru syariat? Boleh tak? Boleh kah? Guru makrifat boleh mencaci maki guru syariat kah? Boleh. Guru apa kau? Begitu juga sebaliknya. Guru syariat, guru yang berilmu syariat boleh mencaci maki mengkeji guru makrifat? Boleh. Begitu juga guru fiqh, guru tasawuf, guru tauhid, guru, semua guru boleh saling caci mencaci, saling keji, boleh. Itulah kamu belum boleh lagi jadi guru. Tengoklah diri kamu, wahai guru. Dalami lagi. Kalau masih ada caci mencaci, keji mengkeji, batal guru kamu tu, ya. Contoh, nak contoh. Kalau solat berjamaah, sembahyang berjamaah, makmum berimam kepada imam, ya tak? Ini contoh ni. Makmum berimam, bermakmumkan imam, atau makmum berimam kepada imam. Imam berimam kepada siapa? Makmum berimam kepada imam. Imam berimamkan kepada siapa? Engkau pula disembah. Imam yang disembah. Kalau tak paham jadi imam, jangan jadi imam. Merusak makmum. Nak tunjuk ajar orang, jangan menunjukkan casing, jangan mengedepankan casing. Jadilah diri kamu sendiri. Kalau ras kita ni Melayu, bawalah Melayu, cara Melayu lah, bahasa Melayu lah, teknikal Melayu lah, fizikal Melayu lah, pakaian Melayu lah. Buka kajian. Bukan sombong, bukan marah, bukan nak nyindir-nyindir orang, tak ada. Ya. Islam ni kan saling ingat mengingatkan, saling tegur sapa, ya? Bukan nak tunjuk pandai, tak ada, ya? Supaya Islam ni bagus, itu pun kalau nak, tak nak, tak apa juga. Saya ni hanya menyampaikan yang hak saja, ya? Kalaupun saya macam tu, saya pun batal juga. Saya pun batal juga, ya? Itu makanya kita dalam muzakarah ni, dalam berbagi ini, ya, kenali betul-betul, ya, mula dari awal-awal sekali, ya, hilangkan tu, ya, sifat mengkeji itu bukanlah sifat ketuhanan, ya. Tak habis-habisnya Abah Hadi ni tengok di internet, YouTube, media sosial, ya, tak habis-habisnya. Selalu saja di dalam dakwah, di dalam berceramah, di dalam tausiah masih terdapat keji mengkeji. Ya? Jangan lagi.
Jadi bagaimana puasa tadi ini? Puasa ini tadi sudah puasa dalam pandangan syariat, puasa dalam pandangan hakikat. Nah, sudah jelas ya. Makanya tak mudah ya. Nak jadi murid tuh tak mudah ya. Sebagaimana sembahyang ya, sebagaimana sholat, ada rukun tentang murid, ada hukum tentang murid, ada tata kerama ya, ada hal-hal yang patut ditaati. Sebab reda seorang guru itu, reda seorang pengajar lebih lagi daripada orang tua kita ya. Karena seorang guru itu boleh membawa kita sampai ke hadapan Allah, sampai berjumpa dengan Tuhan. Tidaklah seorang guru itu boleh menunjuk ajar apabila dia sendiri belum sampai ke tahap, belum sampai ke makamnya. Tak boleh jadi guru ya. Seorang guru bila dia tahu dia guru, maka dia sudah mengalami kesyirikan di dalam dirinya. Seorang mursyid yang tahu tentang kemursidannya, maka batallah kemursidannya. Seorang yang sholat dia tahu dengan sholatnya, maka batallah sholatnya. Seorang yang berpuasa dia tahu dengan puasanya, maka batallah puasanya. Jadi sholat itu banyak dalam pandangan. Puasa itu banyak dari segi mana, dari ilmu mana kita pandang puasa itu. Nak menerjemahkan puasa itu dari mana? Kalau hanya bercerita saja, mengarut dalam ilmu ini, tak payah jadi guru lah Bukalah riwayat-riwayat para guru-guru terdahulu ya. Matinya bagus, berpulangnya ke rahmatullah dengan cara baik. Tak ada dibungkus-bungkus, tak ada dimandi-mandikan, tak ada disalat-salatkan ya. Kenapa ulama-ulama arif billah dulu mati berpesan-pesan, berwasiat-wasiat, jangan mandikan saya, jangan solatkan saya, jangan baca-baca doa saya. Kenapa? Tak pernah jumpa. Aku kalau mati esok, jangan disolatkan, jangan disembayangkan aku, kata dia. Jangan dimandikan. Pernah dengar? Pernah jumpa tak orang macam ni? Jangan gali kubur aku. Disolatkan pun dia tak nak. Kenapa dia tak nak disolatkan? Dia lagi tahu solat, dia lagi tahu mandi. Yang menyolatkan itu belum tentu paham solat. Yang menyolatkan orang mati, yang menyolatkan jenazah, belum tentu paham jenazah, belum tentu paham solat. Itu makanya arif billah tu tak nak disolatkan sama orang yang tak paham solat. Ini jumpa orang mati ramai-ramai nak menyolatkan, ramai-ramai nak mensembayangkan. Kita sendiri saja belum paham lagi solat, belum bagus lagi solat, belum kenal lagi solat. Apa itu solat? Dah nak menyolatkan orang pula. Kita sendiri ni belum sampai lagi solat, belum paham, belum tahu. Kepahaman solat tu belum lagi. Tentang diri solat tu belum tentu lagi. Dah nak menyembayangkan orang. Yang kita sembayangkan ni arif billah, wali Allah. Kita ni apa? Berani sangat nak menyembayangkan orang. Jenazah yang disolatkan itu, jenazah yang disembayangkan itu budak-budak, baby. Karena dia belum pandai sembayang.
Jenazah yang dimandikan tuh budak-budak, jenazah budak-budak, jenazah baby, karena dia belum pandai mandi. Kita dah tua-tua ni sembahyang pun tak pandai. Orang yang disolatkan tuh orang yang belum solat. Orang yang dimandikan tuh di waktu matinya orang yang belum mandi, tak tahu mandi, tak tahu mandi air 9, tak tahu mandi air 7. Selama hidup tak tahu, tak pandai. Dah mengkaji makrifat pula, dah bercakap makrifat, tapi mati disembayangkan. Adakah guru makrifat mati disembayangkan? Kata jumpa Allah, kata kenal Allah, mati disembayangkan. Dah kenal Allah, jumpa Allah lah terus. Dah kenal, dah tahu jalan kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati itu berjumpanya, pertemuan diri sebenar-benar diri kepada empunya diri. Ruh kembali kepada empunya ruh. Apa engkau disolatkan lagi? Nak disolatkan lagi orang yang dah solat? Nak dimandikan lagi orang dah mandi? Itu makanya arif billah yang sudah tahap, sudah sampai makam kamillah, dia selalu berpesan kepada anak cucunya, kepada murid-muridnya. Wahai anak muridku, wahai anak cucu-cucuku, apabila aku mati esok, sampai hukum Allah kepadaku, habis sudah umurku, sampainya sakaratul maut kepadaku, tunggu selama 7 sampai 8 jam setelah kematianku, barulah kau gali kubur aku apabila aku masih ada. Tapi bila aku sudah kembali kepada Tuhanku, ruh dan jasadku kembali kepada empunya ruh dan jasad, maka tak payah engkau gali kubur lagi. Inilah jalan kewalian. Inilah jalan solat. Jadi kembali kepada empunya diri, berpulangnya diri kepada empunya diri, berpulangnya ruh kepada empunya ruh. Bagaimana? Bagaimana caranya itu? Dengan zikir. Subhanallah, subhanallah. Zikir nafas, zikir tubuh, zikir sir. Bisa. Boleh kembali. Cakap aja adalah. Teori adalah. Macam mana menyembah Tuhan itu? Jangan kau sembah asmaku, jangan kau sembah afalku, jangan kau sembah sifatku, jangan kau sembah zatku, tapi sembahlah aku. Ini banyak guru-guru makrifat ni, jangan sembah asma, jangan sembah afal, jangan sembah sifat, jangan sembah zat. Dah, tak payah disembah lagi. Engkau lupalah, sembahlah aku. Tetap masih nak disembah. Yang guru syariat pula ni, kenal tak kenal, pokoknya sembah saja, buat saja solat ni, saja aja buat. Kenal tak kenal, kita kena buat. Hukumnya wajib, begitu kan? Begitu kan? Buat je. Janji solat. Di dalam solat kau menyolatkan yang lain. Di dalam kau sembahyang, kau menyembah yang lain. Di dalam kau mengingati Allah, kau mengingat yang lain yang bukan Allah. Di dalam kau merasai Allah, kau merasakan yang bukan Allah.
Di dalam kau memikirkan Allah, kau memikirkan yang bukan Allah. Mana yang kau kata solat tu? Bunyi zikir, zikir nafas, zikir nufus, zikir tanafas, zikir anfas, zikir jasad, zikir sir. Bunyi zikir tu, bunyi Arab. Zikir tu maknanya, ingat, itu bahasa Arab, bunyi Arab. Ini yang banyak keliru. Ini yang banyak salah paham, akhirnya menyebabkan paham yang salah. Sebab guru tak paham. Mudah sekali mengatakan zikir, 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 zikir. Zikir hati, zikir jantung, zikir tubuh. Lama dekat Arab. Berapa lama engkau belajar dekat Arab? Lupa bahasa Melayu. Lahir dekat Melayu, besar dekat Melayu, belajar ke Arab, balik lupa. Solat tu Arab, solat tu Arab. Melayu sembahyang. Wuduk Arab. Melayu bersuci. Man arafahu nafsahu faqad arafa rabbahu. Wah, tinggi dah ni bahasa ni. Tinggi betul. Siapa yang kenal dirinya rata-rata, maka kenal Tuhannya yang nyata. Ya kan? Al-insan sirruhu wa ana sirrihi wa sifatihi. Manusia itu adalah rahasiaku, dan aku adalah rahasianya. Tinggi ni. Dah kenal Tuhan. Engkau kenal Tuhan, tapi Tuhan kenal kau tak? Betulkah kau pernah jumpa Tuhan? Hah? Betulkah? Pembohong. Hati kau rosak. Tak nak mengaku bodoh, padahal memang bodoh. Tak nak mengaku. Sendiri belum dapat solat khusyuk, dah nak mengajarkan orang solat khusyuk. Belum paham daim, dah mengajarkan solat daim. Engkau dapat solat daim tu? Boleh dapat? Engkau hidup saja dibagi hidup. Engkau hidup saja dibagi hidup. La hayyun, la basirun, la sami'un, la mutakalimun. Apa tu la hayyun tu? La hayyun tu apa? Lahayun itu apa maksudnya? Boleh sembahyang? Masih boleh berdiri? Lahayun. Masih boleh melihat? Lahayun. Masih boleh mendengar? Lahayun. Boleh berkata-kata? Lahayun. Cakap saja pandai lah. Marah ke Abang Adi? Tak. Ini kajian, ya. Mana ada orang yang mengenal Allah marah. Tapi style dia macam ini, ya.
Kalau kenal dengan Sayyidina Ali, pernah berjumpa dengan Sayyidina Ali, ya. Sanadnya sanad Sayyidina Ali. Ya. Tapi kalau tak kenal memang kau tak tahu. Yang kau tahu guru kau. Semua ikut guru. Belajar dengan guru, dapat ilmu guru. Belajar dengan guru, yang dapat kelakuan guru. Guru ke Tuhan kau. Yang bagi ilmu guru siapa? Yang bagi guru pandai siapa? Yang bagi guru paham siapa? Siapa? Guru engkau lagi. Yang bagi guru engkau lagi itu siapa? Guru engkau lagi. Yang bagi guru-guru kau itu siapa? Ada Nabi kita, ada sahabat Nabi kita, ya, Siddiq, Tabligh, Amanah, Fatona, berlemah lembut, ya. Ku ampusakum wa ahlikum nar. Jaga diri kamu dan ahli keluarga diri kamu. Mana ahli keluarga kamu? Yang mana ahli keluarga kamu? Ahli kamu itu yang mana? Kalau dari segi syariat, anak, istri, saudara, itu syariat. Itu ahli keluarga. Kalau di segi marifat, pandangan marifat, mana ahli keluarga? Cari diri kamu sendiri saja, kamu belum paham. Diri kamu saja, yang mana diri kamu, kamu tak paham. Tak tahu, kamu tak tahu. Cuma kamu tak nak mengaku saja kalau kamu tu tak paham. Ada yang jawab mana siapa? Adam. Itu Adam nama. Adam tu sebutan. Adam tu sebut. Adam tu bunyi. Nih rokok. Mana rokok? Ini rokok kah? Ini kertas. Ini kertas nih. Dalamnya tembakau. Tembakau digulung, dibungkus dengan kertas, dipanggil rokok. Tapi yang rokoknya mana? Adam tu nama. Tiada tu sifatnya. Adam mana Adam? Tiada tu sifatnya. Tiada tu maknanya. Adamnya mana? Sama engkau tu. Hadi, nama engkau Hadi. Hadi itu nama saja, panggilan, sebutan, huruf, bunyi, jirim, jisim. Yang mempunyai nama Hadi mana? Cari guru ya. Belajar dulu 10 tahun lagi. Cari gurunya tu. Sebelum belajar dengan guru, tanya dulu gurunya. Alif lam lam ha tu huruf. Allah tu masih bunyi. Jadi diri kau ni Allah kah? Menyimpang tu. Allah tu bunyi, nama, asma.
Jaga anggota keluarga 7. Anggota tubuh. Tubuh engkau kah tu? Engkau yang bikin tubuh kah? Engkau yang bikin tubuh kau itu engkau yang bikin. Engkau punya kah tubuh tu? Boleh engkau jaga kah? Engkau berdiri saja tu tak boleh. Engkau napas engkau naik, napas kau turun pun boleh kah? Boleh. Boleh kah? Tubuh siapa? Tubuh engkau tu tubuh siapa tu? Engkau buat sendiri kah? Engkau ciptakan tubuh engkau sendiri? 7 sifat Allah ni apa maksudnya? 7 sifat Allah ni maksudnya apa? Sedikit sekali sifat Allah 7. Namanya saja 99. Asma Allah saja, Asmaul Husna 99. Kenapa namanya 99? Sifatnya cuma 7. Namanya saja 99. Sifat ma'ani itu berapa? Asmanya 99. Berapa sifatnya? Satu nama. Katalah satu sifat, satu nama. Kenapa yang kau tahu cuma 7 saja? Kenapa yang kau belajar cuma 7 saja? Apa sifat 20? Namanya saja, asmanya saja sudah 99. Nama, asma sudah 99. Nak kau dustai ni? Kau nak dustai nama Allah ni 99 Asmaul Husna? Kenapa cuma 20 sifat? Itu makanya tahapan, itu makanya habis makrifat ini belum, ya. Makrifat ini baru nak mengenal, ya. Banyak kali Pak Hadi sudah cakap, makrifat ini baru nak mengenal, belum kenal. Tahapan makrifat ni, ilmu makrifat ni baru nak mengenal. Kalaupun habis makrifat ni, penamat daripada makrifat ni baru kenal, belum dikenal. Kalau kenal saja tak dikenal, batal. Makrifat apa? Cuma kenal saja, tapi Tuhan tak kenal kita. Nak ke? Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi inni zalimna bihaqqi ya Rabbi zalamna anfusana zalamna ya Allah zalamna ya Rabbi Rabbana ya Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna
لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد رحمة وشفيع الأمة وشفاعة يوم القيامة على أمة محمد رسول الله أمة لا إله كلمات الله أمة في سبيل الله يا أرحم الراحمين من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله توجه حيث شئت فإنك منصور يا حبيب يا وكيل يا ذات المحد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله الغالب علي ابن أبي طالب كرم الله وجهه نادي علي فاطمة بنت أسد كل حمل وغم سينجلي من نربوان وينزلكم قوة إلا قوتكم ولو تتولوا مجرمين وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا سيدي يا رسول الله